nampak mungkin ulit. Morning view. Ada ke pantai? Iya. Iya. Iya ke pantai nak. Mamam. Kamu ya, pekak pekan naik pulang le pak. Ya, kamu. Balik ya. Ya. Isuk pekak pekan le ya. Ya. Jangan nangis. Isuk jumpul le balik. Ya, isuk jumpul amak le ya. Jumpul le ya. Ha, pekak kan le ya. Pulang pak. Yo. Nah, kami berangkat lah. Yo, yo. Pada. Pulang lo. Ya, ramai pemat. Salah hati gitu, salah rindu gitu. Oh, mengapa mestinya cinta tak singgah, mestinya pintu hati tak tahu. Ujung, ujung.
Tuan tu lah dekat jalan ni untuk bonti nangis. Kalau hari biasa sampai kedua. Eh, kuda dek. Mata hulu sama kan? Thank you.